Hai, Assalamualaikum. Nama saya Dan Halina dan saya daripada kelas 3 Musya Abdullah. Hari ini saya akan menunjukkan sudut merdeka di rumah saya. Kawan-kawan sudah bersedia? Mari saya tunjukkan. Wow, saya sudah bertukar baju kepada tema merdeka. Mari saya tunjukkan sudut merdeka di rumah saya. Inilah sudut merdeka di rumah saya. Inilah bunga raya, bunga kebangsaan kita. Tapi saya tak ada bunga yang warna merah, jadi saya guna yang warna putih. Jom kita tengok yang ini. Ini gambar Perdana Menteri kita yang pertama, Tunku Abdul Rahman. Beliau sedang melakukan merdeka sebanyak 7 kali pada 31 Ogos bulan 8:57. Merdeka! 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 Di sini pula saya mempunyai buku yang bernama Letnan Adnan, seorang wira bangsa, yang ditulis oleh Abdul Latif bin Talib. Ada gambar lagi lah. Gambar ini diambil semasa saya melawat muzium samudera di Melaka, Bandaraya Bersejarah. Kita merdeka. Itu sahaja sudut merdeka yang ada di rumah saya. Saya harap kawan-kawan semua terhibur. Bye. Kita merdeka, sayangi Malaysia.